akhbarana Abul Barakat, telah berkata kepada kami Abul Barakat Sa'adullah bin Abil Alil Alil Bazar qala, berkata akhbarana, telah sampaikan berita kepada kami Ahmad bin Ali Al-Tarithi, telah berkata pula Hibatullah bin Hasan Al-Tabari, berkata pula telah sampaikan kepada kami Muhammad bin Ahmad bin Sahal, berkata pula telah bercerita kepada kami Muhammad bin Ahmad bin Hasan, berkata telah sampaikan kepada kami Bashar bin Musa, berkata telah diceritakan kepada kami Ubaid bin Ya'ish, telah berkata telah bercerita kepada kami Yunus bin Bakir, telah berkata telah bersampaikan berita ini kepada kami daripada Muhammad bin Ishaq, daripada Hasan, daripada Husain bin Abdullah, daripada Ikramah, daripada Ibnu Abbas, baru sampai. Apa cerita ni tuan? Punya amanah hanya dia ni tuan-tuan nak cerita. Inilah jenis dia. Ulama-ulama silam. Wah, kita depan mana dapat? Facebook. Kan? Satu je sanad itu. Kan? Atau dengar pada WhatsApp orang hantar. Amanah tuan-tuan, sebiji-sebiji nama dia sebut. Apa dia nak cerita? Dia nak cerita Ibnu Abbas kata apa? Ibnu Abbas ni siapa? Seorang sahabat Nabi yang paling pandai mentafsirkan Quran, dan semasa kecilnya didoakan khusus oleh Nabi. Maka dia kata apa? Ibnu Abbas kata, wallahi, dengar betul-betul hadis ni, menarik ni. Yeah? Wallahi demi Allah, ma adhunnu ala zahril ardi yaum ahadan ahabbu ila syaitani halakan minni. Demi Allah, Ibnu Abbas kata, tidak aku jangka, aku rasa tak ada orang, tak ada seorang pun atas muka bumi ni yang lebih syaitan nak dia ni mati dan hancur daripada aku. Faham tak? Maksudnya aku rasa syaitan paling nak aku ni mati, dan dunia ni akulah yang syaitan paling nak mati. Sebab apa? Wa kaifa? Kawan-kawan sahabat dia tanya, kenapa? Faqal, dia pun jawab, Ibnu Abbas kata, wallahi demi Allah, innahu la yuhdithul bid'ata fi masyriqin aw maghribin. Kerana telah berlakunya banyak bid'ah di timur dan barat dunia Islam. Fayahmiluhar rajul ilayya, dan ada orang lelaki yang bawa cerita ni pada aku tanya, boleh ke buat gini-gini ni? Yeah. Maka Ibnu Abbas kata, biasanya fa'idan tahat ilayya, bila sampai je berita bid'ah, orang punya perbuatan cerita bid'ah ni pada aku, qama'tuha bisunnah, aku potong dia dengan sunnah. Aku cakap ni tak betul ni, pok, buat potong tu. Faturaddu alaih, maka dia akan kembali, dia akan ceritakan. Setiap kali berlaku begitu, orang bawa je, dia potong. Orang bawa balik, orang betulkan. Bawa balik, betul. Syaitan marah sungguh, kurang hajar Ibn Abbas ni. Penat aku tipu-tipu orang-orang agama dengan buat benda-benda baru dalam ibadah. Tiba-tiba jumpa Ibn Abbas potong. Nampak? Ha, apa itu bid'ah? Oh, ni payah sikit. Ini lain kali kita bincang. Itu kita bincang dalam bab talbis ahli bid'ah nanti. Kita belum nak masuk bab tu. Tapi nak beritahu, dalam mencapai kepada Nabi, kepada Allah, mencapai redha Allah, ada orang dijauhkan oleh syaitan dengan cara buat dosa. Ada orang dijauhkan dengan buat benda nampak macam pahala tapi dosa. Itulah namanya bid'ah. Kalau orang buat dijauhkan oleh syaitan buat dosa, dia tahu tu dosa, dia taubat, dia ada keinginan untuk taubat. Tapi kalau syaitan jauhkan orang daripada Allah punya keredaan dengan buat amalan, dia tak nampak tu dosa, tapi sebenarnya tak pahala pun. Maka dia takkan bertaubat sampai matinya. Maka syaitan lebih suka yang tersembunyi daripada yang zahir. Sebab itu dosa orang musyrik, orang kafirnya orang musyrik, rendah sikit tahap dia daripada orang munafik. Orang musyrik itu siapa? Orang musyrik ni orang kafir yang jelas-jelas bukan Islam lah. Orang Hindu ke, Kristian ke. Ya? Dia orang musyrik. Tetapi orang munafik, dia nampak Islam. Tapi dia bukan Islam. Dalam hati dia. Sebab itu Allah kata, innal munafiqina fid dharki asfali minan nar. Sesungguhnya orang munafik, tempat dia di dalam neraka yang paling bawah. Kerana susah nak tengok dia ni. Sebab tu kita kena sentiasa minta jauh daripada masuk